Assalamualaikum. Okey, kali ini kita nak memborak tentang spoiler manga One Piece chapter 1060. Pada chapter sebelum ini kita telah melihatlah beberapa perkara yang tidak disangkakan telah terjadi, terutamanya berkenaan tentang pergerakan dari seorang villain yang sangat dinantikan dalam dunia One Piece, iaitu Blackbeard, Teach ataupun juga dikenali sebagai Kurohige. Jadi kita dah tahulah apakah pergerakan yang dilakukan oleh Blackbeard. Bukan setakat pergerakan dia sahaja, kita juga dapat tahu tentang bounty terbaru dari Blackbeard, iaitu tak jauh beza pun dengan Shine. Tak silap saya dalam 3.996 bilion macam tu je. Jadi itu merupakan satu yang sangat amazing lah apa yang kita tahu daripada chapter sebelum ni, dan memberikan hype yang cukup luar biasa kepada para fans One Piece. Tapi pada chapter kali ini saya ingat ia akan memberi fokus kepada lanjutan kepada chapter tu lah. Tapi ternyata tidak. Oda memberikan something yang sangat special, iaitu berkenaan seorang lagi villain dalam dunia One Piece. Kalau sebut tentang seorang lagi villain, kita mesti ingat pihak Marine macam tu lah. Tapi atas pada pihak Marine Gorosei, dan atas pada Gorosei, apa yang kita nak tahu, tentulah ia berkenaan tentang Imu Sama. Disebabkan itu, pada chapter kali ini kita akan tahulah dengan lebih terperinci apakah pergerakan yang sedang dilakukan oleh Imu Sama, dan kita juga akan mengetahui sedikit kekuatan dari Imu Sama yang menjadi pertanyaan kepada kita selama ni lah. Jadi saya pun tak sabar nak menceritakan dengan lebih mendalam apakah spoiler pada chapter 1060. Jadi jom teruskan dengan spoiler manga One Piece chapter 1060. Judul untuk chapter kali ini telah diberi judul Luffy's Dream, ataupun dalam bahasa Melayunya yang bermaksud impian Luffy. Jadi apabila kita bercakap tentang impian Luffy, kita semua dah tahulah ia berkenaan tentang Luffy yang selama ini menginginkan untuk menjadi Pirate King, untuk menjadi Raja Lanun, untuk menjadi penguasa laut, dan untuk menjadi generasi seterusnya yang akan mendapatkan One Piece. Itu maksud dari impian Luffy. Dan mari kita lihat kepada spoiler yang pertama. Dikatakan Luffy telah beritahu apa impian sebenarnya yang dia idamkan selama ini kepada krunya. Jadi dekat sini Luffy dia berbual lah dengan Zoro, Nami dan kru-kru yang lain, Jinbe semua tu, berkenaan tentang impian dia lah. Jadi saya beranggapan impian tu mestilah berkenaan tentang Pirate King lah, menjadi Raja Lanun. Tapi ada juga translate yang mengatakan yang itu bukan berkenaan tentang impian Luffy, tetapi ia berkenaan tentang mimpi Luffy. Jadi kalau betul lah ia berkenaan tentang mimpi dari Luffy, jadi itu menjadi satu pertanyaan yang cukup besar jugalah kepada kita. Apakah mimpi yang akan diceritakan dalam chapter kali ini? Dan itu untuk spoiler yang pertama. Lalu kita masuk kepada spoiler seterusnya. Kita akan mengetahui sambungan ataupun lanjutan dari adegan yang selama ni menunjukkan adegan yang begitu pendek lah. Jadi kalau saya sebut berkenaan tentang adegan yang pendek, saya rasa korang semua dah tahulah, iaitu berkenaan tentang adegan Sabo dengan Dragon lah. Macam mana kita tahu pada chapter sebelum ini, dia ada pada akhir-akhir chapter. Tak silap saya 2 chapter dah tunjuk berkenaan tentang perbualan Sabo dan Dragon. Tapi macam biasalah, tergantung dan tergantung. Kita tak tahu apakah pengakhiran dari perbualan itu dan apakah main perkara yang dibincangkan oleh mereka berdua. Jadi pada chapter kali ini, Sabo masih bercakap dengan Dragon, dan dikatakan juga Sabo dia sedang berada di Lulusia Kingdom. Dan dalam perbualan tu Sabo ada katalah kepada Dragon bahawa dia telah melihat seseorang yang duduk di tahta kosong di Merijua pada saat tersebut. Kalau korang perasan, kalau kita sebut sahaja berkenaan dengan satu tahta yang besar di atas Merijua, di atas Gorosei, ia hanya ada seorang karakter, iaitu Imu Sama, yang menjadi misteri terbesar dalam dunia One Piece. Dan kita dapat lihatlah sekarang Imu berada di tahta kosong tersebut dan membawa peta kerajaan Lulusia di tangannya lah. Jadi kita mungkin akan dapat lihat satu panel yang menunjukkan Imu sedang melihat ke arah peta Lulusia, kerajaan Lulusia lah, ataupun Lulusia Kingdom. Dikatakan juga setelah keadaan itu terjadi, setelah Imu Sama melihat peta tersebut, melihat keadaan kerajaan Lulusia tersebut, tidak lama setelah itu, seketika awan hitam telah pun muncul di atas Lulusia Kingdom, dan ada petir yang mula menghujani negeri tersebut. Jadi dikatakan ada 1,000
telah berlaku lah, di mana dekat situ hujan lebat, ada petir yang banyak dan mengakibatkan kemusnahan yang cukup luar biasa dekat Lulusia Kingdom lah. Dan kemudiannya sebuah benda yang besar, sebuah something yang sangat besar telah pun jatuh dari langit Lulusia Kingdom, dan keadaan itu dikatakan telah menyebabkan Lulusia Kingdom hancur dalam sekelip mata. Jadi kalau kita lihat dari spoiler ini, mungkin ini adalah salah satu kemampuan dari ilmu sama lah. Jadi kita dah sebut tentang munculnya awan hitam dan ada petir yang banyak telah terhasil yang telah menyebabkan kehancuran kepada Lulusia Kingdom, dan ada juga satu benda yang telah jatuh dari langit dan keadaan itu juga telah menyebabkan kehancuran kepada Lulusia Kingdom. Jadi dekat sini kita boleh berspekulasi ataupun teori bahawa ilmu sama mempunyai kekuatan yang mampu mengawal cuaca. Tapi itu hanyalah pendapat dari diri saya sendirilah. Kalau korang ada pendapat berkenaan tentang kemampuan ilmu sama ni, berkenaan tentang spoiler ni, korang boleh drop lah komen korang semua dekat bawah. Lalu mari kita teruskan pada spoiler yang seterusnya. Dikatakan ilmu sama mempunyai bayangan yang lain apabila dilihat dari sudut yang lain, dan dikatakan dia mempunyai seperti sayap dan sebagainya. Kan sebelum ni kita nampak ilmu sama ni dia gelap dan hitam, nampak macam kurus tinggi macam tu kan. Tapi bila dilihat dari sudut yang lain, dikatakan bayangannya nampak seperti ada sayap. Dan nampaknya mungkin kita akan dapat melihat beberapa penampilan yang lain pula dari ilmu sama. Dan menurut korang macam mana? Adakah ilmu sama ni berketurunan Lunarian ataupun dia pemakan Devil Fruit Mythicus One ke ataupun sebagainya? Jadi kalau korang ada teori juga berkenaan tentang perkara ni, korang boleh drop lah komen korang semua dekat bawah. Dan untuk perkara yang seterusnya, kita juga akan mengetahui orang yang telah mengupah, yang telah menyuruh untuk membunuh Cobra bukanlah Sabo selama ini. Jadi betul lah apa teori yang dikatakan oleh saya, yang saya mengatakan yang sebenarnya Sabo hanya difitnah dan penyebab utama kepada kematian Cobra adalah Gorosei. Jadi selama ni Gorosei lah yang menyuruh orang-orang yang tertentu membunuh Cobra, dan sebenarnya fitnah sajalah yang telah terjadi ke atas Sabo. Dan untuk spoiler yang terakhir, pada akhir chapter kita akan mengetahui yang Luffy dan krunya Mugiwara Pirates telah pun bertemu dengan Jewelry Bonnie yang memiliki buruan bounty sebanyak 320 juta berry. Dan itu untuk panel yang terakhir lah, yang mana kita akan dapat lihat satu pertemuan antara Mugiwara Pirates dengan Bonnie, dan yang menjadi pertanyaannya, apakah perkara yang akan dibincangkan oleh mereka. Jadi itulah beberapa spoiler yang saya dapat berikan untuk sementara ini, dan insya-Allah kalau dah keluar full spoiler, saya akan review chapter ini dalam masa yang terdekat. Akhir kata, saya Bro Aiman. Thanks for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.